Siapa sini suka kek coklat? Boleh geng ni. Jangan korang confuse pula dengan kita punya resepi kek coklat instant tu. Okay, hari ni kan Ely nak tunjuk macam mana kita boleh buat kek coklat moist dalam masa 7 minit saja. First kali yang kita kena buat, kita kena ayakkan dulu kita punya tepung tu. Sebab kalau kata korang ambil tepung zup zap masuk semua je kan, habislah berketul korang punya adunan tu. So kita ambil tepung kita tu dengan tepung coklat. Tepung coklat pula. Yalah, serbuk coklat tu. Dan juga baking soda. Kita ayakkan dia sampai dia halus macam ni. Kita buat macam ni sebab kita tak nak dia berketul nanti bila kita campur. Next, kita akan masukkan gula. Actually, Ely ada masukkan garam juga. Tak terrekod lah pula. So, jangan lupa lah untuk masukkan garam ya. Okey, dah selesai dah bahan kering kita. Sekarang ni kita nak campurkan bahan basah pula. Untuk bahan basah kan, kita akan ambil sedikit susu yang suam-suam macam tu. Lepas tu kita masukkan telur dan juga mentega yang dah cair. Lepas tu kita campur lah. Kita akan sebatikan sekali kita punya bahan basah ni. Lepas tu jangan lupa masukkan sedikit kita punya vanilla essence. Kalau lah korang punya susu tu tak berapa panas, nanti korang punya mentega tu dia akan start macam berketul-ketul macam ni tau. Masukkan dekat dalam mikrowave ataupun panaskan sekejap. Tapi jangan lama sangat, nanti telur dalam tu masak. Jangan lupa ada masuk telur tu. Okey, bila dah sebati semua, barulah kita masukkan balik ke dalam adunan kering kita. Untuk buat kek kan, Ely suka asingkan antara bahan basah dengan bahan kering dulu. Tapi kalau korang nak campur semua sekali pun boleh juga. Tapi nanti bila korang nak mixkan dia, kemungkinan untuk macam dia tak adun sebati tu ada jugalah. So elok kalau boleh tu korang asingkan siap-siap. Lepas tu kalau adunan korang tu macam berketul kan, apa yang Ely akan buat adalah Ely akan ambil penapis. Lepas tu kita lalukan kita punya adunan tu melalui penapis tu. Baru dah nampak elok sikit kan. Okey, dah siap dah adunan kita. So sekarang ni kita nak tuangkan ke dalam bekas untuk dibakar. Tu dia, tengok tu, smooth je kita punya adunan coklat tu. Rasa macam nak makan je kan? Jangan. Okey, lepas kita dah tuangkan tu, kita ketuk-ketukkan dia pelan-pelan. Janganlah ketuk gedegang macam nak pecah meja tu. Ketuk pelan-pelan untuk keluarkan buih-buih udara dekat dalam kek tu. Lepas tu, sekejap lagi kita boleh masak sama ada dekat dalam mikrowave ataupun kita boleh merebus pula. Kita boleh steamkan dia kejap. Cuma kalau kata steam tu dia tak ambil masa 7 minit lah. Dia ambil masa lama sikit. Yang steam ni faham lah Untuk pakai mikrowave kan, apa yang Ely nak tunjuk sikit. 3 minit yang pertama, bila korang bakar, nampak tu dia macam masak elok. Tapi tengah tak masak lagi. Minit yang kelima, dia macam naik macam ni. Tapi tengah tu tetap tak masak. So korang masakkan sampailah ke 7 minit. Ataupun jika perlu, boleh masak lebih sikit lah. Tada! Dah siap dah kita punya kek. Kek coklat tak sampai 10 minit. Dah siap. Best gila. Bila dia dah tengah panas-panas ni, bagi dia relax kejap. Lepas tu kita renggangkan kita punya bekas tu sebelum kita keluarkan dia. Kan nanti melekat pula. Banyak-banyak part dekat dalam recording resepi ni kan. Part ni lah yang paling Ely gabra sekali. Takut tak jadi kan? Yeay, elok jadi keluar daripada acuan kan? Bagus, kau tak dahaka hari ni. Nak makan terus boleh, nak bancuhkan coklat ganache pun boleh. Cara yang terbaik untuk buat coklat ganache adalah kalau kata kita buat menggunakan kaedah double boiler. Kalau korang nak tahu macam mana nak buat tu, boleh tengok dekat resepi almond crunch. Ely ada tunjuk kat situ. Sebab kita nak expresskan kek coklat ni 7 minit yang mestilah semua benda kita nak express kan. So, Ely akan ambilkan heavy cream, panaskan sekejap. Lepas tu kita tuangkan ke dalam kita punya chocolate chips ataupun coklat yang telah dipotong-potong halus. Lepas tu kita campurkan dia sampailah dia sebati. Tu kira cara express lah macam mana kita nak buat coklat ganache. Lepas tu kita tuangkanlah atas kek tu. Seronok. Tengok coklat tu meleleh macam tu. Lapar. Ini sajalah Ely tuangkan banyak-banyak. Saja nak bagi nampak benda tu dramatik sikit kan. So macam Ely cakap tadi lah, bila kita buat coklat ganache macam ni, untuk dia macam berketul sikit tu akan ada jugalah. Bila kita buat dengan double boiler tu lagi cantik. Tapi okey lah kan bila kita nak buat express macam ni. Rasa tetap sedap. Alright. So
Apa lagi? Potong, lepas tu kita hidangkan lah. Bila tengok kek macam ni macam tak percaya kan, 7 minit dah siap kan? Itulah dia resepi kek coklat moist 7 minit kita. Kalau korang nak kurangkan kalori, tak payahlah pakai coklat ganache tu. Makan begitu saja pun sedap weh. So apa lagi, nanti korang kalau buat, jangan lupa untuk tag dan share dengan kita orang, okay? Tak sabar nak tengok korang pula buat ni. Meh sini Ely nak pesan. Bila dah masak tu, bagilah dia rehat sekejap. Kalau tidak, tu dia akibat tak sabar hancur kek aku. Tapi tetap sedap jugalah. So Ely makan je. Tapi buruk lah kan. Okay, selamat mencuba.